Sebenarnya kan sekarang ni kita bulan kebangsaan. Jadi sekarang ni Wonder Kopi ada something awesome sangat. Wow. Bersama dengan Astro, kita nak raikan keunikan dan juga keaslian rakyat Malaysia. Yeah. Selalu kita daripada era kan, dan juga hits. Macam saya menampil daripada era. And I'm Anne from Hits. Wow. Yes! So nanti 30 Ogos nanti kita akan jadi macam hai saya Muna Bella daripada Ori FM. Semua stesen tukar. Yes. Oh, sebab apa kita akan lancarkan Ori FM bersama dengan Wonder Kopi Tarik selera original Malaysia pada Rabu 30 Ogos daripada pukul 6 pagi sampai pukul 12:30 malam. So buat pertama kalinya Astro Radio and Wonder Kopi Tarik akan mencipta sejarah bersama 17 stesen kami dekat Radio Astro and bersiaran secara serentak dengan menyiarkan konten yang sama. Oh, wow. One voice. Betul. So, kira I dengan N nanti dua-dua orang akan jadi dalam satu station je. Wow. Wow. Yes.